Tuan-tuan dan puan-puan, saya dalam doa saya sebelum pilihan raya, dalam doa saya sebelum pilihan raya, Datuk Seri Anwar kata pada saya, saya boleh menang 7,000. Tapi saya doa, Tuhan, tolonglah beri kemenangan walaupun satu undi, saya doa. Saya buka mata lepas pilihan raya, saya tengok hangus Barisan Nasional di Kedah, Pinang, Perak dan Selangor, tuan-tuan. Inilah yang akan berlaku kalau kita biadab, tuan-tuan. Kalau kita tidak hormat dengan rakyat, ini yang berlaku. Bapak saudara saya bernama Abdullah Ahmad Badawi. Bapak saudara saya ini, tuan-tuan, memang biadab betul. Biadab Badawi. Allah mak. Tak boleh tahan. Budak-budak umur 10 tahun, 8 tahun, 16 Februari, bawa bunga, bawa bunga. Saya adjust mic boleh lah? Tak sedap lah kalau tak ada mic. Mereka bawa bunga ros ke perkarangan parlimen. Apa berlaku? Pak Lap minta polis FRU tembak air asid dan gas. Malam itu juga, kanak-kanak baca doa. Mereka berdoa 25 November, rakyat turun ke jalanan Jalan Ampang. Saya di Batu Kev. Apa-apalah buat, sekali lagi gas pemedih mata dan air asid. Kita mandi, kita terima. 10 November, sekali lagi rakyat turun dalam ratusan ribu. Kita turun, kita mau kebenaran. Kita tuntut kebenaran, kita tuntut keadilan, kita tuntut pilihan raya yang bersih. Yang dia beri, yang dia beri apa? Air asid. Dia bagi gas pemedih mata. Tuan-tuan, rakyat sudah tengok. Kita minta, kita mau kebenaran, kita mau keadilan. Tapi dia tak mau dengar. Paklah sombong. Sombong macam apa? Sombong macam apa, tuan-tuan? Dia sombong macam lembu, kita korban lembu lah. Dia punya sombong, dia punya bongkak, tak hormati kanak-kanak, tak hormati pengundi, tak hormati rakyat. Rakyat sudah marah. Bila rakyat marah, berlaku apa? Empat negeri hangus, tuan-tuan. Tsunami datang. Tsunami kali ini datang, tsunami bawa ulama bersama-sama. Saya 2-3 hari dulu, saya singgah di Perak, lawat ziarah dengan Menteri Besar yang amat berhormat, IR Nizam. Saya tanya macam mana? Saya tanya yang amat berhormat macam mana? Oh, Gobala, saya baru habis tazkirah di pejabat, dia kata. Saya cakap, mampus UMNO. Kita sudah kasih dia peluang. Kita bagi dia peluang 50 tahun. Kita bagi dia peluang, kita bagi dia undi, kita bagi dia negeri, kita bagi dia parlimen. Apa pun dia tak boleh jaga. Dia tak boleh jaga, dia tak sayang sama rakyat. Dia sayang dengan kebendaan. Dia sayang dengan duit. Dia buta. Jadi kita ajar dia cukup. Tuan-tuan, semalam saya ke kemarin saya ke Kelantan. Pagi semalam saya pergi kuliah yang amat berhormat Tok Guru Nik Aziz.
சகோதர பெருமக்களே, சகோதர சகோதரிகளே, நேத்து காலையில தொகுரு நிக்காசி சார காலை பிரச்சாரத்துக்கு போன, அந்த பிரச்சாரத்துல தொகுரு என்ன சொன்னாருன்னா, இந்த மலேசியாவில் எல்லா இனமும் எல்லா மதமும் சமம்னு சொன்னாரு. தலம் குல தொகுரு ஸ்மரம், தலம் குல தொகுரு. தொகுரு mengatakan bahwa itu kepala Kristen ke, itu George Bush ke, tak kira apa kaum, tak kira apa bangsa, kita semua sama saja. Guru kata kita satu keluarga, kita semua bapa kita Adam dan Hawa. Tuan-tuan, ini Tok Guru Nik Aziz yang amat berhormat Menteri Besar. Seperkara lagi Tok Guru kata, mungkin dalam pilihan raya akan datang, calon-calon India pula akan tanding guna lambang PAS. Saya tanya tuan-tuan dan puan-puan, kita ada yang amat berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, yang amat berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Depa mau kasih turun tapa, itu sudah sejarah. Sekarang kita kasih naik Datuk Seri Anwar Ibrahim. We Malaysians, we will elevate Datuk Seri Anwar to be the next Prime Minister of Malaysia. Petang tadi saya telefon Datuk Seri Anwar. Saya tanya, Datuk Seri, apa khabar? Datuk Seri kata, saya baru balik daripada Kuala Langat. Hari-hari pergi sana pergi sini makan kenduri. Cara jawab telefon pun letih, lok jawab telefon. Walaupun letih, masih jawab tuan-tuan. Inilah pemimpin yang kita mahu. Setiap masa tersedia telinga untuk dengar keluhan rakyat. Saya masih ingat lagi bila saya dalam itu Sambil Bilu punya parti, parti apa? Parti ya, Sami Belu punya parti apa tu? Parti apa? Sudah jadi sejarah, ha? Sudah jadi sejarah. Saya pun tak mau sebut. Semasa saya di sana, saya melihat Datuk Seri Anwar setiap bajet, setiap kali mesyuarat, prihatin beliau tentang rakyat yang miskin, prihatin beliau tentang amanah ikhtiar dan PPRT. Sekarang saya di Kedah, tuan-tuan, saya di Kedah, Padang Serai, 59,000 pengundi, 75% miskin, tuan-tuan, 75%. Mereka terima kurang dari 1,000 gaji, tuan-tuan. Ini Padang Serai. Inilah pemberian Barisan Nasional. Kita kasih dia perintah, dia kasih kita kemiskinan, tuan-tuan. Sekarang saya sudah cerita dengan mereka, kamu jangan takut. Kita ada pemimpin yang lebih baik